Kau pakai record pakai apa kayak? OBS, wis. Foto kan coba tadi kleh kasih biar anu dulu siapa nih si Bennett kasih dulu baru macam tadi tuh. Iya. Terus tuh baru di penalti, terus tuh kau kasih anu dia. Kasih alti ice. Iya. Oh. Infuse api. Ice. Supaya mel rayo. Dan terlampau apa? Dan terlampau barbar. Nanti mati. Kau diam dia kaya? Kau diam dia kaya? Kau diam dia lah. Bino masih kena sudut. Tukar. Dragoon apa alti? Wait a minute. Stand by Bennett kay. Okay. Terus. Okay, ano dia na? Alti. Dia na alti. Puh, 500k. Harus kayak gila. Paling tinggi kah? Ini rekat kah? Sakit gila. Nggak, tadi lo kata krit lagi tinggi tuh. Gila, meletup aja. Tuh, mati terus. Meletup aja. Boleh tengok tu 9.07. Boleh tengok tu achievement.